Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Jom kita tonton kompilasi video jual beli tahun 1 gemilang tahun 2021. Eh, cantik lah apa tu ni? Bang, angkatan tu berapa sen? Ni promosi 50 sen. Nah. Masa ya? Lagi jual. Apa? Saya nak beli nasi lemak. Empat bungkus. Okey, adik kena bayar duit 50 sen 4 keping. Satu, dua, tiga, empat. Okey, terima kasih. Saya jual ya. Sama-sama. Saya beli. Saya beli. Encik, saya nak beli buku pemaris dengan pensil. Semuanya RM2.50. RM1. RM2. RM5. Terima kasih. Bye-bye. Sama. Ini berapa ringgit? Ini RM1. Adik nak pensel apa? Nak pensel strawberry. Nah, ya. Terima kasih. Kakak jual. Berapa harga biskut ini? Harga biskut tu ialah sini. Adik nak satu? Boleh? Saya nak sebab tu. Nah. Hai, Assalamualaikum. Saya nak beli dinosaur ni. Berapa harga dia? Waalaikumsalam, RM4 saja. Nah, terima kasih. Sama, bye. Assalamualaikum, cik. Waalaikumsalam, dik. Nak cari buah apa? Saya nak beli buah nangka. Ada ketiga, eh? Ada, dik. Berapa ringgit, eh? RM3 saja. RM1, RM2, RM3. Nah, cik. Terima kasih, dik. Nah, saya. Saya jual, dik. Saya beli, ya, cik. Adik akan nak beli apple ni 2 biji ni. Adik, berapa ringgit, adik? 2 ringgit, kakak. 1, 2, 6, adik. Kasih, adik. Kakak beli, ya. Sama. Adik jual ni, kak. Kakak ni berapa ringgit? 2 ringgit. Semua, anda terbaik. Hingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye.